Assalamualaikum bismillahirrahmanirrahim uh, atas ismah Allah ya ar-rahman dan maha penyayang bila kita baca bismillahirrahmanirrahim kita juga baca dengan perlahan tertib saya tengok ada orang Yang baca laju sangat begitu juga semasa kita memberi salam ada orang bagi assalamualaikum atau salam saja tak boleh kita kena berikan salam secara tertib. Salamun alaikum. Uh, saya belajar cara gitu ya. Uh, bila kita bagi nama orang juga kita kena jaga. Contoh ada nama Abdul Hadi kita tak boleh buang Abdul tu. kita kena sebut Abdul Hadi. Begitu juga Rahim kita kena sebut Abdul Rahim. Kita uh, kena sebut Rahim macam tu kan. Nama samaran atau nama ganti tak apalah kita panggil Pak Wan ke apa eh. tapi kita uh, jaga kerana sebutan ini um, uh, akhlak sebagian dari akhlak kita ialah bahasa kita cara kita cakap Assalamualaikum ya uh, macam mana ini hari cuti lagi jadi hari cuti saya ambil manfaat untuk berkongsi lah ya dalam perkongsian kita kita selalu rujuk pada sirah selamat pagi Sirah bermakna uh, sejarah, eh? macam sejarah saya. Ada tak sejarah? Ada sejarah yang alami sendiri. Sejarah kaum ada tak? Sejarah DNA ada, tapi dia semua jasad saja. DNA kaum saya kan orang kata kaum Cina kan, dia jasad, dia DNA dia bukan saya. Ha, jadi saya takkan diadili atas kecinaan saya. Ya? Nenek moyang saya itu kebetulan. Ibu bapa saya, keturunan saya Tidak ada, orang salah faham tentang keturunan Orang kata keturunan ni penting ni dalam Islam Ini perkiraan manusia Cuba cek balik hadis-hadis berkenaan Hadis yang menyatakan tentang pekauman Daif belaka, uh, cek balik hadis Contohnya yang katakan Rasulullah SAW Menyatakan bahawa dia Arab dia lahir sebagai Arab jadi dia muliakan Arab itu hadis daif menurut Dr Maza Mufti Pelis contohlah ya agak-agak pagi ni nak uh, bagi panas tak ah apa apa, apa, apa benda ada ke benda sejuk kenapa panas kerana pan kepanasan itu satu uh, ciri matahari dan juga pergerakan kita bergerak kan kalau bergerak dia jadi panas ini teori atom. Teori Brownian Movement. Ha, kalau. Ha, tapi masalahnya. Iblis ini api kan. Ha, dia berkait kepanasan lah. Kalau orang tak percaya Tuhan. Tak percaya Iblis. Dia percaya teori atom. Ha, itulah Iblis. Kepanasan. Kerana setiap manusia bila kita jumpa orang kan. Kita nak panas lah. Kita nak peluk. Dan kita nak cerita benda panas. Kadang-kadang kita mati akal kita dah hilang modal kita cipta modal lah itu jadi fitnah lah jadi pagi ini jangan kita cipta apa-apa modal ya kita hanya merenung modal yang Allah bagi apa modal yang Allah bagi ada dalam surah ar-rahman Al alam Quran. ah ha, belajar quran Uh, ya, dalam tu ada sebut fabi ayala irobi kuma tukaziban maka apa di antara nikmat nikmat Tuhanmu yang engkau dustakan lah, orang pun swipe pasal apa tak panas uh, atau ayat surah dalam um, surah Rom wamin ayatihi halkus samawati wati wal al wati lafu sinatikum wal wanikum inna fida li kalla ayati ayatil li alimin likaumil Akilun Liyatafakarun Likaumil albab Orang swipe Kenapa? Mengantuk Tak panas Assalamualaikum Rahim hmm. Ya yeah? Susah nak Ar-Rahman Untuk ak Surah Ar-Rahman Untuk akhlak Semualah uh, Benda yang Kalau kita cerita Marilah kita jaga akhlak Orang swipe Boring Jom cerita Abang Bas Oh best Jom cerita GISB Jom cerita Liwat orang lekat uh, itulah algoritma manusia sebenarnya algoritma TikTok ni social media dia faham emosi manusia dia dapat mengalgoritmakan technical analysis macam orang main saham kan ada orang ikut emosi tapi ada orang buat technical analysis dulu saya dah terlibat mengkaji uh, spekulator kan? dan saya dapati dia menipu uh, jadi tapi masalahnya Orang kita ni bila macam judi tau. Saya kata judi ni menipu. Mujur Islam mengharamkan judi. Tapi katakan awak tak tahu. Awak main judi sikit. Dia menarik nafsu kau. Macam mana algoritma cuti? Dia bagi kau menang sikit dulu. Lepas tu dia bagi kau lah. Kalau. Lah. Lepas tu dia bagi kau menang banyak sikit. Jadi dia macam game tau. Bila kita main game lah. Gamer Gamer boy. Kenapa kita suka sukan? Kenapa kita suka bola sepak? Kerana bola tu bulat dia dia lontang sini kita mesti seronok ini naluri kita assalamualaikum ha jadi ini fitrah kita Allah jadikan fitrah tu tapi Allah tahu kejahatan di belakang fitrah itu ha inilah daripada tafsir saya selalu buat ulangan wa makanan nasu ila ummatun wahida dahulunya manusia ini satu tak dia kan berpecah kamu satu macam malaikat semua satu tak berpecah. Tapi Allah jadikan beza sikit. Buat dari api. Apa berpecah? Buat manusia lainan warna kulit, wajah. Eh semua wajah lain ya, apa ni wajah ini? Jarang nak jumpa wajah ni sama. Satu dalam bilion lah orang kata. Tapi ada lah. Ha, tapi ini juga payah nak cari dua fingerprint yang sama. Jadi Allah jadikan keunikan itu, keistimewaan itu timbul pula Hasad dengki Allah tahu tu Jadi Allah turunkan Al-Quran Memberi nasihat Ya Memberi nasihat Supaya kita uh, Berjaga-jaga Ya Jadi bukan salah Allah lah Saya kaji benda ni Dulu saya etis Saya tak percaya Tuhan Saya tak percaya syurga neraka Sebenarnya bukan syurga neraka ya. Jannah wajahim Uh, uh, jadi kita kena jadi saya suka kaji kebenaran saya tanya padri padri tak boleh jawab jadi bila saya dah masuk Islam alhamdulillah saya kaji Quran saya baca saya cari kenapa Allah jadikan manusia kenapa Allah jadikan syaitan kenapa Allah menghukum kita kenapa Allah memasukkan kita dalam neraka empat perkara ni saya jumpa jawapan dan saya suka berkongsi. Jadi, siapa yang nak tahu, tanya soalan. Tanya soalan. Kerana, masing-masing ada paradigma masing-masing. Masing-masing ada tanggapan masing-masing. Luas. Daripada pengalaman. Daripada adat. Daripada pembawaan. Jadi, bukan mudah untuk saya jawab soalan. Saya kena tengok soalan balik. Ha, jadi, anda kena soal saya lah. Ya? Simple lah. Ha? Adil lah. Ha? Ha? Saya akan cuba bagi Sudut pandangan saya, saya panggil pandangan saya Bukan saya paksa kat orang Kerana saya kaji dan saya akan bagi hujah saya Orang kata dalil tapi saya kata hujah Kerana saya nak cari jawapan tu Saya orang luar, saya orang asing Saya type C ya? Aa, Saya budaya lain Percayalah saya budaya lain Saya kan tengok beberapa pe perkara pe pe budaya Melayu Saya suka ya? Yang tak ada pada budaya orang Cina ya. Dan uh, orang Cina ni ada beberapa perkara saya tak suka Ya? Ya, Jadi saya tak suka mencemuh sesiapa Kerana tak baik Kita nak kebaikan Itu pun orang cemuh kita Tapi tak apa Kita etia ya? ada, ada tak benda nak tanya Kena tanya saudara Saya tak boleh kaya Macam mana nak istimewa uncle Okey isi koma Seorang bagus Tuan memang orang yang cerdas Kongsilah tuan saya suka cara tuan menang Ya tapi kena tanya soalan saya Kerana saya kena tengok Oh, ini macam undang-undang lah ya. Uh, macam kes apalah abang bas ke apa ke. Saya pergi tengok. Uh, Rosdi Ahmad Salamun Alaikum ya. Saya, saya akan tengok kes lah. Uh, okay. Uh, macam mana kita nak istiqamah? Soalan yang bagus. Percayalah adik, tuan-puan, adik-kakak. -tuan, saya pun ada masalah istiqamah. Saya ada masalah istiqomah. Dan untuk programming, eh, untuk belajar programming saya nak menguasai AI, ya, eh, LLM eh, Masalah projek saya tak ada masalah. Masalah dapat kerja saya tak ada masalah. Saya pakar. Saya masalah kawan, rangkaian Saya influencer. Saya ribuan kenalan saya. Eh, dan saya bersyukur. Uh, tetapi istiqomah ni benda lain. Istiqomah bermakna pertama, engkau mesti tumpu satu tajuk Faham tak istiqamah? Engkau kena ada satu urusan. Katakanlah awak nak jadi penjual cempedak goreng. Cempedak paling hebat di Kucai Lama. Eh? Sehingga semua orang datang, anda boleh kaya. Itu satu tujuan hidup. Tapi macam mana nak istiqamah? Bangun pagi-pagi, empat -pagi, pagi. Boleh. Siapkan kuali, siapkan bahan. Cari cempedak, bekalan semua dah siap. Boleh. Satu hari. Dua hari. Tiga hari. Masuk hari ketiga puluh. Awak uh, istiqomah tak? Separuh orang dah give up. Penat bang. Masuk bulan ke-6. Bulan ke-7 selalu saya tanya lah mamak eh. Berapa bulan. Mamak ni masyur tapi dia ambil masa. Kadang saya tanya lah. Berapa bulan sehingga kamu ni stable semua. Selalu orang jawab bulan ke-7. Bermakna engkau mesti melalui 6 bulan. Bulan ke-7 masih tak awak buat kerja tu. Kau tak buat, give up. Bermakna tak istiqamah lah. Okey. Sekarang macam mana nak tahan sampai bulan ke -7? Saya Kita tanya diri kita sendiri, atau kita pergi interview orang Kita tengok orang yang buat bertahun, kita tanya dia berapa tahun dah bapak, uh, buat ni ada orang buat gong tau Buat gong yang orang Melayu lah ya? uh, uh, Saya jumpa di uh, dekat Kepala Batas uh, sana Bukit petajam Jerai lah gunung Jerai sana Dia bawa daripada tradisi orang oh, nenek moyang, saya pun tanya dia Pak, Pak, Pak pa, berapa lama dah buat ni? Oh dia kata sekian-sekian tahun lah. Apa, kenapa boleh buat ini? Ha, dia pun bagilah sebab kerana ini warisan daripada ayah saya. Kalau saya tak buat, tak ada orang buat lah. Dah putus ilmu ini. Macam buat kapal. Saya pernah jumpa orang buat kapal di Tengganu. Buat kapal? Yalah kita boleh buat kapal moden. Ini buat kapal dengan kayu tau. You know? ha, berapa harga kapal ni? Setengah juta pun ada. Ha, kalau saya ada duit, memang saya nak buat kapal daripada Tengganu. Pembuat kapal. Dah tua, dah berapa. Jadi, eh, kenapa dia buat kapal? Ah, seni, kan? Ah, kan? Ah, dia suka, dia enjoy. Ah, itu antara ciri dia lah. Ah, kadang, dan kita kena teroka, adik. Untuk sebelum kita istiqamah. Kita, katakan orang nak istiqamah mengaji ilmu lah. Ilmu luas, bang. Adik, ilmu banyak. Agama pun. Nak belajar Quran pun. Saya beritahu, eh, ilmu Quran, eh menghafal. Saya tak anggap ilmu lah. Cak GPT boleh hafal untuk kau. Tajwid itu pun saya tak anggap ilmu. Tapi tak apa. Yang lebih mendalam. Bahasa Arab. Bahasa Arab pun banyak cabang. Lisanu Arab. Haf. Saraf. Ilmu bahasa Quran. Badui. Bahasa klasik. Banyak eh. Okey. Quran itu sendiri pun ada satu cabang ilmu. Eh? Anda sedar tak? Al-Fatihah bukan surah yang pertama turun. Kenapa dia di depan? Surah Al-Baqarah bukan surah yang pertama turun. Kenapa dia yang kedua? Ilmu apa tu tuan puan? Siapa tahu? Siapa tahu nama ilmu tu? Siapa tahu? Dia bermula dengan M. Saya bagi clue lah. Dia ada empat syllable Ha. Eh, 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 eh. Apa ilmu tu? Para alim ulama tahu tapi jarang diajar. Saya pun tak tahu sehingga awal tahun ini. Baru saya dengar seorang alim beritahu kat saya. Ini nama ni ilmu. Ha, dia bermula dengan M. Siapa tahu? Siapa tahu jawab? Mari kita ada kuis sikit. Supaya kita lebih istiqamah. Supaya kita ini tercetus ingin nak tahu. Ini cara Socrates. Kita nak ajar budak. Jangan bagi jawapan. Kita tanya soalan. Lupalah first surah Ikhra. Ya, yeah, surah Ikhra. Uh, lima ayat tu yang belum turun. Tapi kenapa ilmu marifat tidak? Dia ada empat perkataan. Ha? Marifat tu tiga. Dia mula dengan M tapi bukan ilmu marifat. Ilmu marifat ni ilmu lain lah. Ilmu tauhid, ilmu kalam, ilmu mengenal Allah. Ini ilmu Quran. Siapa tahu? Empat perkataan. Sedih lah kita tak tahu lah. Tak apa. Kita dapat, saya dapat uh, kita kata ganjaran bila saya beritahu orang. Uh, atau mencetuskan keinginan anda nak tahu tentang Quran. Saya dapat, orang sebut pahala tapi ayat sebenarnya ialah ganjaran. Apa tu ganjaran? Uh, in tansurullah wa in tansurullah wa yansurukum wa sesiapa bantu urusan Allah ini bantu urusan Allah ni mengajak manusia kepada kalam dia membantu urusan Allah mengingati orang kepada dia membantu urusan Allah dan Allah akan bantu urusan saya saya banyak urusan ni tuan puan uh, Allah bantu urusan saya. macam saya kata anak saya masuk lokap sampai 9 pagi ini kena ikat jamin 3000 lebih lah itu biarlah urusan keluarga dia kat sana dia dah ada berumah tangga kerana kesalahan dia lah Okay? tak apa jadi Allah akan bantu urusan saya saya percaya saya tak perlu minta mengemis kat manusia saya beryakin dengan pertolongan Allah dan bukan kita menguji Allah ya yang kita kata aku tak nak berubat ni Uh, yelah siapa sulap orang sakit Tapi uh, aku tak nak berdiet Aku tak nak berpuasa Aku tak nak jaga kesihatan uh, Okey Jadi uh, Dan Allah akan Uh, meningkatkan martabat anda. Itu ganjaran lah ya. Okey, apa ilmu itu? Empat perkataan. Bermula dengan... Okey, saya beri perkataan pertama. Mu. Perkataan pertama itu Mu. Ha, mu dot dot dot. Apa dia? Mu dash dash dash. Ilmu yang menyusun Al-Quran. Meletakkan Al-Fatihah dulu. Lepas itu, surah Al-Baqarah kedua. Lepas itu, surah Al-Imran ketiga. Lepas itu, Ha, surah nisa ke apa keempat ya ha. yeah? itu ilmu mu apa mu dash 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 ilmu apa itu wajib kita tahu tak wajib lah tapi baik kita tahu mencetuskan keinginan kita mengembalikan al-Quran pada tempatnya ya yeah? apa dia apa ilmu tersebut ilmu tajwid kita tahu, ilmu hafal kita tahu, lisanu arab kita tahu, ilmu harf, saraf, uh, mungkin anda tahu. Lagi satu ilmu saya sendiri tak tahu sehingga awal tahun ini seorang alim beritahu saya. Ada satu ilmu bermula dengan mu. Apa dia? Siapa boleh jawab? Uh, saya nak cetuskan ni keinginan nak tahu tentang Quran ini. Bagaimana surah Al-Alaq, surah yang pertama turun tapi dia tidak mukadimah. Percubaan yang baik tapi bukan Mukadimah bermakna permulaan. Bukan. Ha, Assalamualaikum. Cuba lagi. Hmm. Atau anda pergi Google. Saya benarkan. Cuba Google apa ilmu yang menyusun Al-Quran. Ha, saya beritahu. Kan saya pun tertanya. Kerana dulu ada Rashid Khalifah. Yang kod 19. Yang Quranis ya, yang mula-mula. Dia kata Al-Quran uh, sepatut disusun ikut seperti mana dia turun. Ha, dia tak tahu tentang ilmu yang muk sekian-sekian tu. Ha, jadi, Uh, dia susun begitu. Lepas tu jadi sesuatu pada dia. Merosakkan orang kata merosakkan diri dia. Kerana bila kita dapat satu ilmu daripada Allah, kita jangan lupa satu ayat di tengah-tengah surah tu Bakara. Bukan muzizat. Muzizat tiga perkataan. Muzizat ni mengenai benda yang luar biasa pada Nabi. Sebenarnya para anbiak tak ada muzizat. Satu muzizat saja. Nanti kita siapa nak tanya boleh tanya. Ya, yeah? Ada ayat-ayatnya ada hadisnya ya Mukadam bukan Mukadam itu permulaan eh sedut mukadim eh? yang mula eh tidak yang mudah tidak eh yang yang awal yang yang memimpin ha, tidak Eh, ha, empat si siapa boleh cuba boleh google cuba google mushaf bukan mushaf ialah uh, bahan dia tu yang physical dia tu ya ah uh, berlawanan dengan Loh mahfuz ya yeah? bukan uh, ini satu ilmu yang kurang para alim. Dan dia ada ilmu tersirat dalam dia yang menyusun al uh, fatihah mula. Uh, tapi uh, kebanyakan kita atau setengah kita dah tahu dah siapa yang menyusun Quran itu. Sebenarnya dikatakan Jibra'il AS. Uh, bila terutama bulan Ramadan. Bila setiap bulan Ramadan dikatam seluruh Quran, Jibra'il datang uh, kepada Muhammad dan dibaca Fatihah dulu. Jadi Muhammad pun ikut. Ha, contohlah ya Marifat bukan, dah cuba dah didah Marifat tiga syllable, tiga perkataan, bukan ya Dan dia bukan mu Saya bagi dah clue, mu hmm, Dash, dash, dash ha, Cuba google uh, Bukan saya nak uji tapi saya ingin tahu juga berapa orang kita tahu Saya dulu tak tahu kalau orang tanya saya, saya dulu tak Seorang alim yang beritahu saya, saya terus pergi google Rupanya sahih Itulah ilmu dia Dan orang alim tu dari Lubnan beritahu saya Orang yang tahu bahasa Arab, dia beritahu saya apa Ha, eh. Dia beritahu saya, ini ilmu yang kian hilang Dia kata uh, tentang seorang alim yang tahu ilmu tu tapi dia tak dapat jumpa murid nak belajar Ini ini kisah alim-alim dulu, dia kembalikan kepada Allah Subhanallah, cuba fikir pekat ayat dia Dia kata, kami dapati ilmu ini, tidak ada orang nak belajar Jadi kita kembalikan kepada Allah Subhanallah, ni cara orang alim bercakap cara orang jadi kita pun kena ikut contoh tu ini ilmu daripada Allah al haqqu min rabbi apa ilmu yang kita ada semua datang dari Allah tak boleh kita kata aku berilmu ha, ini alim ulama awak tak ikut ni awak jahil tak boleh kata gitulah untuk jaga adab bahawa ilmu semua daripada Allah ya kalau kita tengok kitab lama-lama saya tengok kitab sufi kitab orang lama cara dia mukadimah cantik tau Cara dia bagi dia akan katakan Dengan nama Allah Maha Pengasih Pengyayang Dengan segala rahmatnya uh, Penyucuri oleh rahmat Cahaya cetusan rahmatnya Belas esannya Inayahnya uh, Kepada hamba ini mendapat ilmu Waduh Cara mereka letak diri ya Sebagai hamba betul Itu adab ulama Faham tak? Muzizat bukan uh, Dia bukan muzizat Ya munasabat Ya, tanya saudara Joe K.S. Akhirnya, itulah jawapan dia Munasabah Bahasa Melayu pun ada kan? Munasabah Apa makna munasabah? Dalam bahasa Melayu, bukan yang Arab Yang Arab itu mengenai susunan Quran Munasabah Eh, mana munasabah? Ada makna Munasabah Cuba google Ilmu munasabah Al-Quran hmm? Ialah bagaimana menyusun Al-Quran Oh ada susunan dia. Daripada satu surah ke satu surah ada ilmu dia. Sukun itu. Ya? Cara disebut itu. Baris itu. Ah ha, ini uh, orang kata estimilogi yang uh, Buya pun tahu, Syekh Sufi pun saya pun uh, tahu sedikit itu. Dan bila saya sedar ada ilmu sarah, sarah ke huruf ke, saya pergi cari ilmu huruf. Dan payah cari ilmu huruf. Contoh ya, solah, Solu ilmu epistemologi ni ialah uh, di san arabnya ialah dia adalah perhubungan dua hala. Buya Syakub menyatakan dia. perhubungan dua hala itu sebab dia ada salam. Ha? dan dia bukan solat seorang tak solu ala nabi. Oh kita mengucap tidak. Dia perhubungan. Dia menaikkan perhubungan yang manusia ha, maksud yang lebih dalam. Tapi Syekh Sufi saya ada beritahu satu maksud huruf dan solat ialah tulang belakang yang paling kecil di belakang yang paling tak berguna, tak bergerak. Itu solu. Ha, mana perhubungan dua hala ini, hablu minallah, hablu minannas, walau walam, dia bawa macam tak nampak, dia diam, tapi tanpa dia, kita tak boleh berdiri. Itu sebab orang kata tiang agama dan sebagainya lah. Ha, itu. Ha. Jadi, um, Kenapa Yasin dipanggil kolbu Quran? Ah, Syekh Sufi ada menekan lah. Ha, lepas tu apa lagi? Khuruf. Ah, ha? ha, macam Syekh Nakib Al-Atas. Dia menyatakan tentang Dayanun. Madinah. Adin. Kan kita kata ini Adin. Malikiyaw Middin. Eh? Ha? Um, uh, uh, lam am um, uh, uh, yang kata apa kafirun tu surah kafirun lakum dinukum waliyadin madina tamaddun daina ne eh? perantaraan. Orang yang boleh perantaraan tamaddun. Tempat orang perantaraan pertukaran Madinah bandar. Pertukaran ajinullah pertukaran dengan Allah cantik. Ah ha, cantiknya. Lah. Jadi bila kita belajar tu kita pun subhanallah mendalamnya Islam. Bila? Munasabah betul tuan kata ya. Hmm. Ah ha, munasabah. Assalamualaikum. Jadi jadi zul. Ah ha, okey. Ha, ya. jadi uh, ilmu ilmu sedemikian ni saya dah hargakan. Ya. Kenapa? Macam ilmu IT lah. Kalau awak tak tahu IT, awak jahil IT, awak kena bully dengan orang. Hmm. Penyagaan, awak tak tahu penyagaan, awak pergi pasar, awak nak berniaga. Harga tak tahu. Jual beli tak tahu. Tawar menawar tak tahu. Borong kamu tak tahu. Diskaun kamu tak tahu. Apa lagi? barang kategori barang tak tahu barang basah barang kering uh, barang mahal awak tak tahu uh, pengedaran kamu tak tahu saluran kamu tak tahu macam mana nak kalahkan kartel China saya nak tanya contohlah eh saya saya bukan anti China saya China eh macam mana nak uh, lawan kartel kapitalis sebenarnya kartel ini bukan buruk tanpa kartel kita tak ada makanan tau kita kata makanan mahal. Ini semua salah katil ni. Tanpa katil, kita tak ada makanan. Macam kerajaan zalim. Tanpa kerajaan, kita huru hara. <laughs> saya pernah pergi negara huru hara. Libya, Syria, mana lagi? Venezuela, mana lagi? <sighs> Thailand masa tunjuk perasaan besar-besaran, baju kuning lawan baju merah saya ada, saya ambil bagian. Jadi saya tahulah Malaysia reformasi dulu Anwar kena ikat masuk dalam uh, dipecat madi ha, huru hara saya pernah tengok huru hara tak ada kerajaan kan huru hara uh, uh, Ya yeah? tak ada bapa orang bercerai anak macam mana bapa zalim lah mak zalim lah nak lari dari rumah banyak lari dari rumah kan apa jadi bila budak, budak tu kita tak tahu ya tak Okey, Mungkin nak tanya apa lagi? Banyak ton slot saja ribu apa is lagi Al-Quran. Assalamualaikum. Bob. Uh, ya, apa lagi? Jadi, Quran ini lah muzizat. Dan tidak ada muzizat lain. Ada ayat dia. Tidak cukupkah muzizat ini? Tidak cukupkah kitab ini? Dan ada hadis. Bila minta Rasulullah SAW tunjuk muzizat, Cerita saya tak ada muzizat melainkan Quran ini. Ha, ini saya sampaikan, ya, jangan cemur. Ya. Bukan saya takut orang cemur. Saya takut bagi anda. Kerana bila anda mencemur tanpa tahu, ada ayat 36 surah Zukruf. Allah saksi, Allah dengar. Jaga-jaga dan percakapan kita. Kerana malaikat hadir, Allah dekat. Allah dengar. Allah sami'ul alim. Ini sebab bagi salam pun saya takut bagi assalam kerana assalam tu nama Allah. Salam dalam Quran ialah salamun alaikum. Jadi saya bagi salamun alaikum. Saya tak berani bagi assalam. Saya jenis orang kita kata nak bertakwa, kita sedar. Kalau kita tak tahu kita cari. Ada orang kata tak boleh tafsir Pak tak boleh tafsir. Ini menafsir apa bukan ulama. Betul saya saya mengaku saya bukan ulama. Saya bukan ada tauliah menafsir. Tapi kamu kena cari. Lisanu Arab. Semua guru yang mengajar saya, mereka beritahu saya Awak kena belajar bahasa Arab Saya usahlah belajar bahasa Arab Tapi kita tak nak belajar bahasa Arab Kita larang orang lain Belajar Salah tu Ya yeah. uh, Respect lah Pak. Seorang lah. Tapi dia hafal aku uh, Terima kasih lah Saya berterima kasih Kepada Allah dulu Kerana Allah datangkan Keadaan cabaran dalam hidup saya Keluarga saya pura-peranda Cerai berai Um, saya didera waktu kecil ha? Ini cara Cina lah Rotan habis Hari-hari kena rotan Saya pernah nak lari Saya rasa depresi Akhir bila saya masuk Islam Dan saya habiskan masa saya Jangan depresi pergi Belajar Quran Belajar Islam Campur jemaah Termasuk Al-Aqam saya ha? Dan saya perhati Akhirnya saya nampak hikmah Bahawa ilmu yang Allah bagi pada saya Dia semua ada hikmah Jadi ini berikan saya Hikmah Hikmat Hikmat maknanya ilmu hikmah bermakna macam ada kitab Al-Hikam eh. Hikam lah Hikam bermakna Ada wisdom dalam bahasa Inggeris, maknanya kita ada kebijaksanaan Kita tengok satu keadaan kan Kita tak pembaris lah, kita tengok Kita merenung Faham tak merenung? Dan sedar natijah dia Kadang nampak buruk lah, tempat, Tuan Kadang nampak buruk tapi kita cari kebaikan Ha macam tu lah ya Apek bukan lagi mu'alaf. Kita yang mu'alaf. Oh ah, itulah. <laughs> Jangan naik-naikkan saya sangat. Nanti orang faham ni. Eh? Ah, ada orang dengki lah semua. Biasalah. Itu sebab saya panggil diri aku Apek. Dulu orang panggil saya sifu, ustaz, yang berhormat. Saya rasa tak baik tau. Saya nak elak jadi. <laughs> jadi saya kata Apek lah. Saya pun tak suka dipanggil Apek. Saya pun rasa hina. Tapi saya didik saya. Selepas tiga tahun dipanggil Apek, saya rasa satu kemuliaan. Kalau kata pek, pek jadi imam pek. Oh, jiwa. Oh, hmm. pek boleh bergambar pek? Oh. Kenapa? Kita nak tanam merendah diri. Lebih baik merendah diri tuan puan. Lebih baik dicemuh, daripada mencemuh orang. Lebih baik di Bukan kata anyanya lah. Dipandang rendah orang. Daripada kita memandang rendah orang lain. Nah, ini satu akhlak pada Abu Ya, pada Mahadir, pada Rasulullah SAW. Bukan insyaAllah, pada Rasulullah SAW. Kita belajar tentang Rasulullah, ha, begitu kan, pakcik lagi sesuai. Alamak, kena tukar pula. Apek lah, orang tahu lah apek Cina kan. Boleh lah. Mahapek bukan niat, uh, tak ada, tak ada. Saya tahu, saya faham. Cuma... Cuma saya, kita facilitator lah. Kita moderator lah. Eh. Kadang, saya faham. Saya faham. Tak ada masalah soalan Tak ada masalah. Kita berkongsi. Cuma saya nak, nak beritahu kita sayang ilmu. Dan kita sayang pada orang yang sayang pada ilmu. Ha, begitulah, ya. Uh, jadi, kalau anda ada apa soalan mengenai IT, ada apa soalan mengenai pemakanan, ada apa soalan mengenai musafir, apa soalan mengenai uh, yang berkait bidang saya, minat saya lah. Ilmu, mazhab, eh? Sira uh, Saya minatlah mendengar Ada apa-apalah ya Ada tak? Uh, fikirkan satu soalan Soalan ni penting ni pendidikan ni uh, Kita cara Sokrates Faham tak Sokrates? Sokrates ialah kita tanya soalan dengan soalan Apa asal mana? Cuba teka asal mana <laughs> Soalan dengan soalan Penting ke saya asal mana? You rasa saya asal daripada pendidikan tinggi tidak? Saya datang dari keluarga miskin. Keluarga yang ayah saya sarjan dalam unit semboyan, dia bersara dan dia mempunyai satu sejarah yang mencabarlah, ya. ayah saya terlibat dalam gejala botol, gejala judi yang menyedarkan saya keburukan judi. Keburukan spekulator wang, keburukan riba keburukan arak ha, ya sejak bila anjing diharamkan ha, itu dia Sama tak tahu kerana dalam surah al-maidah ayat 4 anjing disebut um, binatang belaan anda yang ada ulama tafsirkan itu anjing ada orang kata helang bukan anjing anjing juga melepaskan anjing bismillah dia gigit ayam kampung tu nak you nak tangkap ayam kampung bukan senang tau dulu tak ada senapang mereka ada burung helang dengan anjing. Ya. Jadi anjing itu dia dah didik. Ui anjing ni taat. Ha, anjing ni nak nak tunjuk kehebatan dia. Pak bawa dia. Anjing ni memang cekap. Ayam kampung kita kadang-kadang disapu oleh anjing. Sekejap aja. Anjing. Walaupun ayam kampung tu cepat lari kan. Anjing lebih cekap. Tangkap dia. Bawa balik. Dah mati kan. Tak perlu sembelih. Halal. Surah Al-Ma'idah ayat 4. Malah dalam surah ayat Al-Ma'idah tu, ayat seterusnya, kalau kamu tak anggap halal, dusta. Ah, ha, tengok. Sebab anjing tu tak boleh diharamkan. Tapi saya tak tahu lah macam mana masuk anjing tu. jadikan najis. Jadi saya kaji, akhirnya saya terjumpa bahawa mazhab syafi'i di, bukan ditulis oleh Imam Syafi'i. Ini saya tahu. Ini suhaib. Ha, ya, tak, tak payah argue dengan saya. Benda yang saya kata suhaib, saya dah tanya dengan banyak pihak. Ya? Ha, dan saya dah Bukan tanya dengan saya tanya dengan orang. Jangan <laughs> pakar. Ya? Imam Syafi'i, uh, kitab-kitab dia hilang kerana ada tujuan dia hilangkan kerana dia tak tulis untuk umum. Dan rupanya Qadhi tak boleh menulis. Faham tak? Bukan tak boleh menulis. Bahaya menulis. Rasulullah tak benarkan menulis. Itu sebab Quran tidak ditulis. Zaman Saidina Uthman baru ditulis. Faham tak? Omar tak menulis Bapak-bapak kerana oh, Rasulullah tak menulis Dan ada sebab Siapa tahu kenapa sebab tidak ditulis Hukuman Tidak ditulis fatwa Tidak ditulis hadis oleh Rasulullah SAW Kenapa? Dia ada sebab yang cantik yang mendalam Yang cukup mendalam Kalau awak tahu kan Subhanallah inilah Islam Dan saya perlu cerita Siapa nak tahu kalau ada tiga orang angkat tangan nak tahu baru saya cerita. Kenapa Islam tidak ditulis? Apa sebenarnya hasil dan natija dan produk Islam? Ha, macam mana tahu? ada tiga orang kata nak tahu, saya beritahu lah. Tak nak, soal je lah. Apa, apa nak bagi tahu? Orang pun tak nak tahu. Ha. Uh, betul-betul angkat tangan. Hmm. Itulah dongeng. Eh, siapa cakap dongengnya Islam? Ayah ha, Islam ada dongeng tapi dongeng yang dibuat oleh manusia. Okey baik saya cerita eh. Hmm. Pertama sebenarnya saya cerita Perlu kosongkan otak Kosongkan otak Tapi kalau otak tu tercutus pertanyaan Sila tanya Ini penting saudara tanya Kerana saya tak tahu apa ada dalam otak saudara Okey pertama sekali Hasil Islam ialah apa? Islam datang untuk apa? Siapa boleh jawab? Saya akan jawab lah kerana nak jawab Kenapa tak ditulis eh? Islam datang Apakah untuk Syariah? Tidak Apakah Islam datang untuk Syiah? Tidak, itu tak tepat. Apakah Islam datang untuk bina masjid? Tidak. Apakah Islam datang untuk bina negara Islam? Tidak. Apakah Islam datang apa? Islam datang untuk manusia. Untuk melahirkan seseorang. Seseorang. Dan siapa orang tu? Muhammad. Ah dan daripada Muhammad tu dia sampaikan sahabat sahabat tu jadi rajul rajul Allah Islam ialah rajul ini cuba ingatkan eh hasil Islam ialah rajul rajul makna orang syekh sufi saya kata the end product of Islam is a man ya yeah? kilang Islam ini dia hasilkan orang siapa orang-orang eh Bukan orang berjumah Bukan orang berunta, Bukan orang ada ijazah Orang Jadi manusia ha, nah, Itu dia Awak belajar tinggi-tinggi nak Supaya engkau jadi manusia Apa tu manusia? Dia baik Dia fitrah Dia mengenal dirinya Dia mengenal Allah Dia bertawakal nah, Itu hasil Islam Orang Jangan lupa ni Orang jadi untuk hasilkan orang, tak boleh tinggal tulisan Ha itu dia Tak boleh tinggalkan tulisan Kerana kalau tinggal tulisan Hilang dah orang Yang tinggal tulisan Faham tak? Itu sebab Tak boleh ada sijil halal Kerana halal ini Dia mesti melalui Orang ke orang You mesti tengok dia sembelih Bismillah Allahu Akbar Okay Terima kasih Sahih Halal Nikah Tahu tak nikah dulu-dulu Tak ada surat tau ah, Wali Nak Nikah dia kena ada walimah. Kenapa ada walimah? Sebab orang saksi. Ah, ini, ini isteri dia. Ah. Dia tak boleh curi-curi. Pergi songklar. Sign, sign, sign. Isteri aku tak sign. <tid> tak ada. Eh. Dia korang saksi. Walimah. Itu sebab saya saya perhati hukum-hukum dalam Islam. Sekian-sekian. Eh. Eh. Pelik. Eh. Ada sebab. Menangkap orang berzina. Cari empat orang bertakwa. Dia bukan ada surat tak. Aku ada buat aduan. Ah, ini, ini, ini. Artis itu kat hotel tu. Dia tengah ni, ni, ni dengan datuk ha, ni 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 dia bukan ha, ambil kamera dia bukan dia bukan nak tangkap orang Islam membina orang cari empat orang lari lah dia tapi dalam proses mencari empat orang kita berubah oh, oh, ada ha, ya ya tapi dia dah lepas Rasulullah melepaskan orang orang datang kat Rasulullah Rasulullah aku berzina mengikut hukum Nabi Musa sebenarnya, kita tak ikut nak hukum Nabi Musa Kita tengok balik dalam Al-Quran, sebat Bukan rejam dengan batu, tak ada Tapi tak apa, I ini tak apa, jangan kita Confusekan uh, ni, cerita panjang pula ya, berjam pula Kita cerita kenapa tak tulis hadis Kenapa Rasulullah melarang menulis Dan kenapa qawwi-qawwi tak me me menulis hukum Ah, ha, terutama Imam Syafi'i. Taurat dan terkeluar sekarang yang disah hanya Al-Quran. Uh, Islam menyelesaikan masalah bukan yang masalah. Ya. Yeah. Boleh kata begitulah. Tapi mesti faham usulnya lah. Sepuluh hukum Taurat di bawah Musa dilanggar oleh Muhammad. Awak, awak tahu ke ada sepuluh hukum uh, Nabi Musa itu? Kerana Taurat ini lama dan banyak perubahan. Jadi tak apa kita tepikan ya eh? ha, seorang lelaki rujuklah kita tepikan kita boleh bincang pelan pelan ya eh? kerana cuma saya punya pengkhususan benda tu dulu benda lain mungkin saya tak khusus tapi cuma saya kata secara umum torah ini aku anda sebut ada masalah dulu saya Kristian saya mengaji torah pun saya dapati ada masalah itu yang saya tak berapa percaya ha, itu yang saya cari hmm hmm ya yeah. ha. kalau ditulis dia akan ubah ayat dengan banyak tujuan Wallahu Kemungkinan kemungkinan tapi dia ada satu usul yang saya sebut tadi tu. Ya. Eh? Uh. Okey, baik. Sekarang begini ya. Okey. Satu tujuan ialah bila ditulis dia boleh disalahkan kerana dia tak dilindungi. Kerana Allah hanya jamin al-Quran. Allah jamin dalam al-Quran Al bahawa dia memelihara al-Quran. Dia tak memelihara mana jua hadis. Itu sebab kita tengok hadis tu, ui, sampai beratus ribu, sampai 99.5% imam Muslim Bukhari tolak sebagai tidak sahih. Itu contohlah. Tapi saya tak nak masuk itu dulu. Itu jangan, kerana saya tak mendalami itu. Saya mendalami ni, bab ni. Ya? Yeah? Okey. Kerana itu sahih. Bahawa Rasulullah tak menulis. Orang tulis, orang punya pasal. Dia tak menulis. Dia boleh perintahkan menulis. Dia 10,000 sahabat. Dia ada empire dah. Mekam Medina. Bawah dia. Ya? Yeah? Dia selalu tulis kepada pembesar. Kenapa tak ditulis Quran? Kenapa atas lidah manusia ke manusia? Ada sebab. Ya. Sebab daripada tasawuf dulu. Eh? Daripada tarikat. Bila saya masuk tarikat, saya disedarkan sebabnya ialah supaya kita tangan ke tangan. Lutut ke lutut dengan seorang mursyid. Kalau dia tertulis, kita ambil buku saja. Tak payah dengar kau. Aku baca buku ni lebih sohih ni daripada zaman Ghana ni. Uh, zaman Atabari. Hmm. Jadi kita tak cari orang, tak cari rajul. Ingat tak kita punya cara selawat? Ala Ali Muhammad uh, wa sahbihi man tabi'in man tabi'in tabi'in ila yaumi nampak tak? Tangan ke tangan daripada dia kepada keluarga dia kepada sahabat dia kepada pengikut sahabat dia kepada pengikut-pengikut dia sehingga pada yaumiddin pencapaian hari adin ad nampak kita selalu baca kan Ha, Rabbi salli Muhammad wa ali Muhammad wa ashabihi uh, salatu wassalamu ala ashab ami musalli wa alihi washabi wa, wa tabi'i man tabi'in tabi'in ila yaumidin. Tak ada orang fikir kenapa begitu. Saya fikir. Saya fikir. Uh, ha, saya fikir oi rupa rupanya ni begitu. Iaitu dia kena lutut kalau itu sebab salah sila ilmu tu penting. Orang cakap salah sila keturunan tau. Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Yusuf. Tak. Dia salah sila murid. Orang salah faham. Um, Ibrahim, Zakaria doa untuk anak kandung. Bukan. Anak murid. Anak murid yang salih. Nanti dulu eh. Nanti dulu. Nanti dulu. Pelan-pelan. Eh? Atau kita tangguh dulu. Kita pergi kaji. Saya nak sama-sama masing-masing lepas ini ya eh, aku nak kaji lah tak boleh jumpa tau nak kaji ni kerana masih tak ajar kitab tak dia susah nak cari saya cari merata saya musafir saya tertanya orang bila saya jumpa orang alim kan saya akan tanya tuan kenapa neraka fiha abadah dia bagi saya jawapan Alhamdulillah terima kasih kadang bahasa Arab bagaimana menjawab doa Ah, orang bagi kita. saya oh uh, gitu Uh, bagaimana berdoa dengan Allah contohlah ya yeah. uh, Okay okey jadi Rasulullah tak tulis kerana dialah al-Quran jadi orang nak belajar al-Quran datang kepada Rasulullah lutut ke lutut eh uh, berhikmah berhadam itu, itu, itu perkara kedualah berada tengok dia dialah akhlak al-Quran Itu sebab kita, kita saya pergi jumpa Abu Ya on Twitter Abiyah sesat. Ya. Yeah? Oh, dia kuat seks. Sampai jumpa lah. Kita jumpa. Eh nak kata kuat seks. Rasulullah SAW nikah 13 isteri. Pada satu-satu masa paling ramai 9 isteri. Huh. Aisyah pula orang kata remaja. Ha. Dia dah tua. Ha, macam mana ni orang kata kan? Ini pido ni ni lebih teruk dari abang bas. Ha, orang boleh tuduh begitu. Tapi saya tak puas hatilah. Ha, kerana kita nak cari kebenaran. So saya kajilah, saya kaji. Jadi dia punya sebab bukan kerana tak mau ada selain Quran. Bukan itu saja tapi kadang, kadang kita nak cari ilmu kan kita duduk dengan orang tua. Banyak kali ya, cikgu tu yang mempengaruhi kita. Seorang mentor mempengaruhi kita. Bukan tersirat, bukan tertulis. Ora dia orang kita. Katalah ora lah. Cara dia. Itu sebab kita habiskan masa berjemaah dengan dia. Kita duduk. Kita tengok dia maki orang lah. Baru tahu, oh rupanya panas baran. Kita tengok dia sabar. Oh rupanya itu kesabaran. Kita tengok Rasulullah kena pedang. Oh itu rupanya takwa. Uh, ha. begitulah. Dia, dia, tengok Rasulullah tengah susah. Oh rupanya itu istiqamah. Ah ha, macam tu. Ya. Jadi qadi-qadi ni berjaga tau. Qadi yang alim yang wara amat takut untuk keluarkan fatwa. Awak tahu dah ada qadi yang tak mau keluarkan fatwa tau. banyak. <tolonglah>, tolonglah keluarkan fatwa. Tak mau. Awak lebih alim. Tak mau. Dan kalau dia keluarkan fatwa dia kata ini untuk kau saja. Bukan untuk orang lain. Sebab risalah dia hilang. Risalah dia ditulis kerana ada satu orang jauh minta bagi saya cara menghukum. Jadi dia tulis cara menghukum bagi dia. Hilang risalah itu. Murid dia tulis semula menjadi mazhab syafi'i. Faham tak? Ah, tolong siasat. Tolong tanya ustaz-ustaz. Nah, bukan untuk ter turun mereka. Tanya sehingga dapat. Tanya ustaz Mu'in. Tanya ustaz... Uh siapa eh Muhib Kauli yang kena band tu <coughs> ya yeah? tanya Azhar Idrus boleh juga kalau dia tahu tentang ilmu uh, ilmu nak sabar atau ilmu uh, kenapa hadis tak ditulis itu sebab Abu Bakar As-Siddiq tak ada hadis kita jarang jumpa uh, riwayat Abu Bakar As-Siddiq tak ada Abu Bakar terjumpa 500 hadis dikatakan riwayat dia dia bako. Dia terjumpa Aisyah ke siapa. Dia bakar hadis. Membakar hadis, Abu bakar. Jadi, Muslim Bukhari punya cari-cari hanya jumpa 25 hadis. Salah satu imam itu, sebenarnya mereka bukan imam, orang panggil dia imam. Salah satu antara Muslim Bukhari itu dan Abu Daud, Tarmizi, Numajah. Orang yang kemudian yang kumpulkan oh, Sunan Sita. Tak, ha, mereka hanya mencatik saja. Mereka tak boleh jumpa hadis riwayat Abu Bakar. Satu kata lima aja yang sahih. Nampak? Omar pun sikit aja. Yang banyak siapa? Aisyah. Yang banyak siapa? Ibn Abbas. Yang banyak siapa? Abu Dar. Lagi satu um, Abu Hurairah. Ha. Banyak hadis-hadis dajjal daripada siapa? Abu Hurairah. Abu Hurairah zaman siapa? Muawiyah. Dia kecil, dia umur 3 tahun semasa hijrah. Jadi ini saya ambil kira, bukan saya nak throw sesiapa. Saya bukan anti hadis, saya bukan pro Quranis, saya bukan pro Shia. saya bukan pro Wasabi. Okey? Ha. Saya bukan pro Abu yah Saya bukan pro Datuk Toki. Saya bukan pro sesiapa. Okey? Ha. saya mengkaji. Tanya kenapa Islam Surah sedangkan Muhammad tak disunat Itu saya tak mendalami Saya tak dapat jawab lah Tapi boleh siasat lah Tapi penting ke? Hukum sunat sebenarnya sunat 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 bermakna tak buat tak apa hmm. Cantik lah Ini yang saya setuju dengan ahli sunat wajah maha Hukum khatan sunat Itu sebab namanya sunat Sebenarnya makro kalau ada besar macam saya Masuk Islam umur 18 tak boleh sunat Makro Dah hakim balik tak boleh tengok kemaluan. maklum ha, itu mazhab apa. Nabi, ya. ini yang saya belajar lah. Sebenarnya daripada ayah Wadina. Ayah Wadina. Fadullah Wilmot saya kenal. Masa Wadina tu baru lahir. Baru usia tiga tahun. Wadina. Tahun 80. 81. Hmm, ya. Ha, itulah lebih kurang. Ada apa nak, lagi nak tanya? Tolong jujur bos. Hmm, apa lagi nak tanya? Ha, tak ditulis. Ha? Jadi saya pun. Kalau Quran tidak ditulis hari ini. Eh mudah tau. Kerana tak ada pendeta upahan dah. Macam mana upah dia? Tak ada Quran tertulis. Kita kena cari dia. Cari orang mutakin. Ada hadis. Bagaimana kita nak kenal mutakin, Ya Rasulullah. Apabila kamu duduk depan dia, lutut ke lutut. Kamu ingat tentang Allah. Ah ha, itu dia. Kalau kita duduk depan orang tu tak ingatkan kita kepada Allah. Tak best lah kan. Tapi kalau kita duduk tak kisah dia tu siapa. Dia ingatkan kita kepada Allah. Dia keadaan tu Bukan orang dia Jangan tersuk pada orang eh. Di mana tertulis Al-Quran Di mana perintah sunnah Tak apa-apa ya Tak apa-apa eh. apa, apa. Ini saya takut orang bergaduh ni ha, Orang kuat bergaduh ni Zaman bergaduh Ini syaitan yang kontrol ni TikTok ni Pasal dia kontrol egori Bukan syaitan Gejala tu Iblis yang Berbisik-bisik Tahu tak apa maksud Syaitan ni rojim Orang tak faham rojim Rojim makna berbisik-bisik bukan rejam batu. Orang orang sangka baling batu. Macam mana ke Arafah di baling batu ah? Ha? Ha, itu kemudian lah itu itu tak pening pada saya Kerana ada banyak benda kita tak dapat explain. Tapi saya nak explain benda yang pokok syaitan. Benda yang pokok al-Quran. Benda yang pokok takwa. Benda yang pokok al-ghaib. Benda yang pokok huda. Benda yang pokok al-haq. Ha, ini benda pokok saya belajar. Uh, kalau you nak kata ilmu saya boleh kata ilmu usul falsafah lah usul muwahid lah mungkin hmm saya sekian saja kerana kita tak mampu belajar semualah apa, apa ni apa pun nak belajar IT ya AI you tahu tak AI buat pening tau GPT macam-macam uh, LLM ML huh? NLP uh, uh. dia ada API Ui macam-macam jadi saya tengah saya tengah nak buka, buka syarikat tau, syarikat IT uh, baru. Jadi saya, saya tengah kita kena terpencil lagi, kita kena terperinci. Macam you berniaga, nak goreng. Macam-macam benda boleh goreng. Saya nak buat buka satu gerai bersama kawan saya dia dah buka di Kuchai Lama ah. Jalan Kuchai Lama uh, NSK ada gerai burger tu, saudara Nizam Deraman. Dia cacat tangan sikit, dia goreng burger, dia seorang dia hamba Allah yang jadi follower saya Saya sentiasa kunjung dia Pernah duduk rumah dia di Yan Di Yan, di Kedah uh, uh, Bantu, menasihat dan sebagainya Dia tapak dia kata Apek nak jual air boleh lah Saya pun fikir Air macam-macam air Air soya, air tebu Air balang Orang kata boleh buat duit Ya, ya saya faham Kena ada persiapan. Kena pilih air. Air kopi, air banjo, air panas, air tin. Okey. Saya nak goreng. Pasal dia buat burger. Nak goreng apa? Cakwee tiaw, Cina punya. Pun satu hal. Pandai ke? Orang ha. Cina, cukup Cina ke Cina motak? Ha. Lagi satu apa? Nak buat apa? Ayam Hainan. Saya suka ayam Hainan. Boleh ke? Ha. Lagi satu apa? Ha. Eh, banyak lah. Uh, goreng aje lah. Goreng cembedak lah. Senang. Saya suka cembedak. Contoh lah eh. Uh, boleh bungkus. Uh. Cetak juga uh, Ayam Hainan eh. Oh, uh, tu dia. Uh, apa nak tanya? Cuba tanya. Mereka nak ambil lawyer tak boleh sebab kau mereka dah kena block. Okey, GISB ni ada benda saya tak puas hati. Okey. Uh, Mana-mana pertubuhan PAS pun saya tak puas hati. Islam pun Bayar syaku pun kata tak sempurna Tak bermakna kau keluar Islam Tapi ramai keluar Islam Kerana mereka tak puas hati Cara Islam di Perdagangkan Kesian ha, Ini yang kita kena bersuara Kerana Islam sekarang kena hijack Islam ialah tutup rambut Islam ialah sijil Islam ialah solat uh, di masjid Islam yang menghapal Quran Tidak, tidak, tidak Hasil Islam bukan semua tu. Hasil Islam ialah rajul Itu sebab orang datang kepada Rasulullah SAW Penzina Dia datang kepada Rasulullah Saya nak masuk Islam Bagus, Alhamdulillah, Marhaban Tapi saya tak boleh berhenti berzina Saya tak boleh berhenti merompak Rasul cakap apa? Boleh, boleh hmm. Ada orang masuk? Seluruh kabilah saya nak masuk Islam Oh, bagus, Alhamdulillah, Marhaban Tapi kalau awak pergi perang Saya tak akan menyertai satu orang pun Tak apa Ai ni Rasulullah. Faham tak? Hmm. Uh, dia memaafkan. Orang kencing kat masjid. Kencing ada tanah. Dulu masjid bukan macam sekarang. Mubin semua. Dia ada tanah. Jadi seorang hamba Allah tu pergi kencing kat masjid. Entah-entah kencing kat mimba. <coughs> dia pergi kencing kat masjid. Sahabat nak pukul dia lah. Rasulullah kata, eh tunggu dulu tu. Jangan. jangan. Ha, itu akhlak Rasulullah. Kita ada akhlak macam tu kan? Eh? Orang curi tabung masjid. Hamba dia. Baru curi 27. Nak beli apa? Pencil untuk anak. Contohlah. Tak malu malukah kita kepada Rasulullah SAW? Kalau saya lah, tabung tu saya tak kunci tau. Saya bagi orang derma, sesiapa yang rasa ada hajat, ambil. Kerana asnaf antara ni orang berhutang. Gereja pun adalah buat macam tu. You tahu tak gereja, kalau awak penyamun, polis kejar, Awak masuk gereja, polis tak boleh masuk di Itali, di Rome, di Greece, ya, yeah? di Spanyol, ha. Brazil. Tempat yang kuat Kristian, dalam rumah Tuhan, di gereja, mafia perompak pembunuh, dia lari kerana dia anggap ini tempat terlindung Tuhan, sanctuary. You masuk aja polis tak boleh masuk. Padri akan tahan kata tak boleh masuk rumah Tuhan. Oh. Ha, tak boleh. Dan dia bagi perlindungan. Dia bagi makan. Ini gereja eh. Saya cerita eh. Boleh check. Masjid sepatut lebih dari itu. Tak boleh kunci. Tapi bila saya pergi kan saya uh, nak itikaf tengok kunci. Di Cambodia tidak. Dia lagi raikan orang musafir. Bagi lagi kelambu. Bagi lagi kopi 3 in 1. Lepas tu bagi cerita. Nanti malam ah uh, ada bunyian tu. Oh. <laughs> itu macam lah. Jadi Allah ha, ah, keadaan keadaannya saya Macam mana nak sedarkan umat You tengok masjid ha? Bersegam indah Eish. Tapi dihalang orang Oh SOP, SOP tak boleh Itu langgar ayat Allah tu Walaupun wabak macam mana pun kan Masjid lah tempat tuju Tapi saya tak mau bincang benda tu lah saya, saya tak maulah eh? Biar berlalu Biar jangan berulang Biar kita sedar Kalau awak jaga masjid Biar Masjid ini pusat untuk menarik orang kepada Allah. Ya. Yeah? Hmm. Ah. Jadi itulah bila orang kencing kat masjid itu Rasulullah dia kita jangan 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 buat apa biar, biar dia. Biar dia habis kencing tu Ha. Ah. habis kencing nasib baik dia tak berok ni. Eh? Dah kencing Rasulullah kita dah pukul lah lepas kencing. Rasulullah buat apa? Rasulullah buat apa bila orang tu habis kencing dia? Abi hajat dia. Rasulullah tak pukul. Rasulullah suruh apa? Ambil air. Ha, ambil ayak. Ha, pergi jirus. Ha, itulah hadis dia. Cantik tak akhlak Rasulullah? Cantik kan? Ha, akhlak kita, tak payah cakap lah ya. Tak, tak payah. Tak. Jangan cemur antara kita. Kita hormat ini maulud Nabi ni. Kita sambut maulud Nabi kita. Kita nak selawat. Itulah cara selawat mengagungkan Ah virus Mimpox ah, Itulah Apa nak cakap Tahun 80 Awal 80 saya memeluk Islam Ya yeah. Apa yang jangan end ha, ah, Orang tengah syok ni barulah end Barulah orang macam Netflix Ya yeah. hmm, Ya yeah. Ah, fitnah-fitnah. Tak apalah orang-orang fitnah. Eh, orang fitnah Nabi banyak. Awak gila. Dia sihir Saidina Umar dia marah Muhammad. Bila dia dengar anak saudara perempuan dia orang berita Umar, awak marah orang Islamah. Eh? Awak balik rumah tengok anak saudara kamu. Apa ha? Tengoklah dia ikut Muhammad. Dia Umar balik nak hambatlah anak saudara perempuan dia. Ha. Dia hambat kat pintu. Anak saudara perempuan dia kat belakang pintu. Masa dia nak masuk terdengar dia baca ayat Quran. Jadi Sayyidina Umar ni dia dengar ayat Quran dia terberhenti. Ter terhenti langkah dia. Hmm, macam lagu ah. Ha. Tiba-tiba langkahku terhenti. Ha. Kenapa? Kerana kandungan Quran tu. Dia tahu bahasa Arab, kita tak tahu bahasa Arab. Belajarlah bahasa Arab. Dia kata kul wallahu hal kita tak terpegun. Kita kata Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tak bergetar jiwa kita. Tak tertanya kita makna dia. Selama ini. Malu tak dengan Cina Mualam? Malu kan? Ha, hilanglah kemaluan sekarang. Pergi belajar. Tak ada siapa menghalang kamu. Tak ada siapa. Syaitan akan menangis. Alamak. Cina Pek ni bagi orang lain sedar. Tidak. Allah yang bagi sedar. Allah al mi rabbi. Ha, itu kena ingat ya. Eh? Ha, ada apa lagi nak tanya? Apa nak tanya? Tanya sekarang. Ha, habis tanya aku nak pergi carilah apa ada nasi lemak ke apa ni. Ha, ni 8 pagi dah nasi lemak dah ha, ni kat Zaras Bistro Pising 8. Siapa nak datang jumpa saya silakan. Ape akan luangkan masa sesiapa yang datang ziarah. Ha, ha kita kenakan Ha, tesi ke, roti canai ke Tapi kita nak bersembang Atas Mencari keredaan Allah Itu dia Ya Berbincang Faduki Fayah Macam mana nak bangunkan usaha umat Islam Macam mana nak tubuh lebih hebat dari GISB Kalau GISB akan diharamkan lagi Percayalah GISB ni akan dihancurkan sanconya Seberapa boleh oleh mereka Mereka tak ada kisah pun Ha. Masa mereka suruh Abu Ya buka serban, buka jubah. Huh, dalam hati saya dah timbul. Eh, saya Cina tau. Saya bukan pakai jubah sebab dulu saya pakai lah. Ha? Terkejut orang Cina. <laughs> Terkejut mak saya. Ha, saya macam ni. Ya, Dia bukan wajib. Ya, hmm. Dia bukan sunat pun sebenarnya. Tapi tak apa. Tapi disuruh buka serban. Buka jubah. Macam Turki lah. Macam kamar Atatuk lah. Ha. Ya. Mereka tak paksa. Akam ini tak paksa orang ikut dia. Saya pernah cuba ikut dia tak paksa. Kedua, dia tak paksa orang solat pun. Dia dididik, kalau dia jadi driver, orang akam jadi driver. Ada banyak mereka kerja. Jadi driver dia bawa tetamu orang Islam. Dia sampai kat surau, time masuk solat kan. Dia tak ajak orang solat tau. Orang akam tak ajak orang solat. Orang tablik tak ajak. Ingat tak? Akam tak ajak. Apa akam buat orang akam? Dia berhenti Minta maaf Encik Bagi saya 10 minit ni. Dia pergi solat Dia ada orang tengok Tergeraklah hati orang Nak pergi solat Nampak tak? Ha, itu akhlak dia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dia malu ha, Faham tak? Kita tak malu Okey Ada apa nak tanya? Tanyalah eh ha, ada, ada. Cuba tanya Kalau oh, saya terlepas pandang Ulang balik Ada apa soalan nak tanya? Apa? gelaran mu'alaf valid dua tahun saja. Siapa cakap valid dua tahun saja? Mu'alaf sebenarnya kena pada semua. Kerana ayat al-lafa baina kulubim. Tahu tak apa makna al-lafa? Oh, cina malap, cina malap. <coughs> Melembutkan hati. Menjinakkan hati. Uh, kulub. Ha? al baina kulub. Baina antara kulub. Melembutkan. Hmm. You ni apa pasal jadi Pak Arab? Hmm. Tak boleh jadilah ya. Saya Pak Cina ke, Pak India ke, Pak Melayu ke, bukan kita pilih. Nah, jadi jangan kita cemu apa yang Allah dah suratkan sebagai ayat. Kerana kalau kita buat gitu, kita menurut tuan guru Ning Abdul Aziz, Allah ya hamalak. Um, dia kata siapa menyoal kulit bangsa mana-mana adalah menyoal tanda Allah, kejadian Allah langit dan bumi. Kerana surah al Ar-Rum tu ada wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa sinatikum wal wanikum inna fi zalika la ayatil misalnya lah. dan di antara tanda-tanda kejadian Allah ialah langit dan bumi apa-apa langit dan bumi dan juga berlainan lidah bahasa warna kulit jadi kalau kita soalkan engkau ni warna kulit hitam ke putih ke sial ke apa ke adalah mendustakan ayat Allah maka dusta dosa. so dosa ada perkataan Sanskrit India bagi dusta. Boleh tanya Soleha Yakut lah pakai bahasa Arab. Karena dalam bahasa Arab saya cari adalah yugaz. Terjemahan terus ialah dusta. Ar-ra'i tallazi yukazibu biddin din Tidakkah kamu lihat siapa yang mendustakan Adin? Ya, Jadi, saya carilah mana dosa, mana dosa. Oh, rupanya dusta. Jadi, saya lebih suka gunakan dusalah. Dusta. Orang kata, dosa dan pahala. Tak. Saya guna ganjaran dan dusta. Lebih sedap. Lebih tepat. Ya, kerana, bila kita mensanskritkan bahasa, bila kita meng... Uh, bukan India kan, bukan Hindu kan, ya mengalih bahasa kan tak tepat dengan bahasa Quran lari maksud dia. Tajwid lari kerana lari makna terjemahan lari. Contoh Isa bercakap dari buayan. Itu lari. Bukan terjemahan dia. Baca balik Surah Al-Maryam ayat 28 Dia bercakap dari Al-Madi. Orang cakap Imam Madi kan? Al-Madi itu Al-Madi bermakna pesuratan yang sudah memimpin yang sudah ada hidayat Allah Al-Mahdi dia boleh bercakap daripada Al-Mahdi bukan daripada buaya ini saya nampak dengan mata saya sendiri apabila disedarkan oleh seorang alim dari Lubnan itu ya boleh tanya soalan boleh Apek sudah berapa tahun masuk Islam uh, sejak awal 80 lah ha, gitu jawapan ringkas lah eh tapi kalau ikut hakikatnya berapa tahun sebelum tu bila kita timbul nak bertanya nak cari kesejahteraan kita sudah Islam wa ana minal muslimin ah ha, gitu ada orang kata revert revert ah ha? awak sudah Islam asalnya fitrah itu kurang tepat kerana Islam ni dia kena ada akal ada akil balik ada orang tak faham akil balik akil balik keluar air mani mimpi no berakal hmm. maaf saya jahil agama tak apa saya pun jahil juga Asalnya kita semua Ini satu keberanian tau Bukan uh, mudah seseorang nak kata Aku jahil agama Ih jarang Ustaz aku, ustaz, aku bodoh Jarang orang berani Malah kita sebaliknya Eh aku tahulah Engkau tahu apa Engkau jahil ha, Itu syaitan lah Iblis lah Kita jangan layan lah ya Troll macam tu ha, uh, Apa ini apa tahu Apa ini menafsir ha, uh, Banyak saya hadapi Tapi saya uh, sabar Saya akur saya terima, saya reda, saya insaf, saya taubat. Uh, ya, yeah. teguran-teguran awak nak tegur saya macam mana lempar pun saya terimalah. Kenapa? Saya nak keridaan Allah. Saya tak mahu keridaan manusia. Ah ha, begitu. Eh, tapi saya akur Kalau kata awak pergi belajar, saya pergi belajar. Saya berhenti sekolah. Apa pernah uh, muzakarah ilmu dengan ustaz ah tak saya tak tapi kalau mereka nak bermuzakarah dengan saya, saya terimalah. Tapi siapalah saya? Siapalah saya? Hmm. Saya nak dengan Dr. Mazhar sebenarnya. Saya uh, saya letak Dr. Mazhar ni, dia cukup ilmu untuk bermuzakarah. Maaf ya maaf eh. Kononnya Dr. Mazhar saya nak tanya banyak soalan. Saya sudah dengan uh, Mohib Kauli, saya dah muzakarah Mohib Kauli depan makmum. Saya pernah banyak ada beberapa soalan. Saya Sekona saya connor wasabi. Alhamdulillah keraja. Saya Assalamualaikum, dia. Ya. Saya pun banyak lagi kena belajar. Ya, sama-sama. Betul Uncle? Kerana Allah yang dicari. Ya. Saya dengar sekali saja. Data, sambung. Macam, ha? ha, gitulah. Kalau apa nak tanya-tanya lah, bagaimana kita bersaksi berkata Allah tu wujud dan nyata? Ah ha, itu, ah ha, ini satu boleh kata persoalan ya eh, bila kita kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah orang kata engkau saksi macam mana ni ya satu persoalan uh, kita tanyalah nak ustaz boleh tanya ustaz Azhar Idrus Kerana ini bab Islam bawa fiqah Rukun Islam Boleh tanya Ustaz Azhar Idrus Saya percaya dia Terpelajar lah bab tu Ustaz ada wadi anwar ke uh. Lagi satu tu Yang mengajar sifat 20 tu Di Lengging Perak tu siapa tu? Uh, Ustaz Doktor apa? Ustaz apa? Ruzai siapa? Ha uh, uh. uh, orang yang alim-alim eh? uh, Ustaz Jendram ni Ustaz no, Al-Hafiz Ustaz Al-Hafiz uh, Saya banyak belajar dari dia Saya duduk lutut ke lutut Depan Belajar dari dia Dia ajar tentang dalil nakliyah uh, Dia ajar tentang uh, mazhab Mazhab berlainan Ilmu lah Ini kita dapat ilmu Kita berharga uh, jadi ada orang katalah bersyahadah tu macam mana ya tapi kita kena terus belajarlah. Hmm? Ustaz Mazhar taraf mufti, ulama. UAI bukan ulama. Uh, Syekh Sufi saya kata kita semua ulama. Kita semua kalau bukan ulama kita jahil, kita tak boleh Islam. Bila ulama ni dia ada ukuran. Tapi kalau cakap mufti ulama, Uh, dia halalkan bakaf sidun uh, saya tak setujulah kita boleh tak setuju dengan ulama kita boleh tak setuju dengan fatwa kerana hukum fatwa ialah uh, pendapat maksud fatwa ialah pendapat ijtihad ialah keputusan pendapat uh, Rasulullah larangan uh, galakkan dan larangan uh, ayat Allah hukum hmm tapi dia ada hukumat dan mutasyabihat mutasyabihat makna tak jelas kita kena tak debu ta, sehingga jelas. Ha, ini lagi satu rahsia, rahsia Quran. Kenapa tak ditulis? Supaya kita sendiri pergi belajar tak debu Ha, saya dekat, ada orang komen kat YouTube. Ha, saya copy kat YouTube. Saya kata bahawa um, apa ni Alif Lam Mim saya percaya ini pendapatnya. Bahawa Rasulullah SAW tahu maksud Alif Lam Mim. Tak ada guna Allah turunkan Alif Lam Mim. Rasulullah, Rasulullah diam je. Rasulullah tahu maksud alif lam tapi kenapa dia dilarang untuk beritahu kepada sahabat saya kata begitu dan saya ada ada rujukan daripada seorang alim saya kata dia ada belum enam tu yang tahu Quran lama ialah kerana ada ayat lain ada ayat yang menjaga Rasulullah SAW alaihi ada berapa ayat saya akan kongsikan ayat tu kerana mungkin saudara tak tahulah ya kalau tahu tak apa cerita siapa tahu ceramah tu bahawa Adab Rasulullah SAW Bila menyampaikan Quran ni Dia tetik betul Kalau Quran kata Menegur dia Dia sampaikan juga Contoh Abbasah wa ta'ala Dia menoleh Orang kata mungkin dia Tapi ada kata bukan dia Ada orang lain Tapi tak apa Benda yang Yang menyuruh Rasulullah Berat tau Untuk disebut Rasul sebut juga Kadang Ayat tu uh, Faham tak? Menuduh kata ini munafik Berat tu ayat tu tapi Rasulullah wajib sebut Dia tablik, dia fatana, dia sidik Faham tak? Jadi bila Alif, Lam, Mim ah Dia sebut Alif, Lam, Mim Bila orang tanya dia apa maksud Wallah, wallah Dia tak buat lain Tapi dia mesti tahu Dan bila dia tahu Dia tak boleh beritahu Kerana kerja dia menyampai Faham tak postman? Postman bila hantar kita bungkusan Dia tak boleh buka bungkusan tu Dia tak boleh buka Eh, dek, dek, dek. Engkau beli earphone ni tak bagus lah. Abang dah cuba ni. Baik-baik kita pulangkan habis. Tak boleh. Postman tak boleh masuk campur urusan kamu. Urusan Allah. Urusan Allah ialah kamu sampaikan. Okey, sekarang ada ayat eh, yang menegur Nabi. ya. Eh. Sekiranya kamu tak sampaikan. Apa jadi? Sekiranya kamu sembunyikan. Kamu akan dimusnahkan. Nampak? Jangan kamu Menahan apabila kami dah turunkan satu ayat Ada boleh cari ayat tu Rasulullah rasa eh tak sesuai ni tak politik ni Perang Badar dalam Ramadan Dis, Ayat berpuasa turun Rasul tak boleh Alamak Kita nak pergi perang ni dia suruh berpuasa bila macam mana aku nak menang perang ni Nak menang pelan raya ni macam mana ni Dia suruh berpuasa Tapi Rasulullah sampaikan juga Hendaklah kita berpuasa Allah bagi amaran Rasulullah SAW. Jangan menidakkan Apa yang kita turun Jangan lengahkan Satu Jangan tak sebut Dua Jangan ubah Ini berat sekali kerana Pendeta banyak ubah Jangan ubah Bermakna jangan tambah Jangan tafsir Sehingga bila turun ayat Allah wa malaikatul al solu Allah wa malaikatul solu ala Nabi ya yuallazina amanu solu alaihi wasallim tasliman sedekallahu lazim sahabat mesti tanya apa ayat tu Rasulullah Rasul tak jawab macam mana kita nak selawat kepada awak Rasul jawab apa seperti mana ayat tadi ini hadis masyhur apa belajar 44 tahun dulu apa yang terfikir apa Rasulullah jawab macam tu? Benang putih dan hitam. Ingat tak ayat tu? Makan dan minumlah sehingga jelas benang putih dari benang hitam. Makanlah, makan lah. Makan. ada seorang sahabat, dia tak tahu. Dia balik, dia boleh siapkan benang putih. Dan benang hitam. Dia datang jumpa Rasulullah. Rasulullah, ini benang putih dan benang hitam. Rasulullah pun. Allah maaf. Hayo ni macam main ni orang ayah. Apa pasal lah lo? Eh? Bukan. <laughs> ha. Jadi orang tanya, apa maksud alif lam mim? Wallahu alam. Faham tak postman? Bila saya cakap postman, eh hey, yang kau menghina. Postman bukan hina, postman jujur, kerja mulia, macam driver bas. Mulia sebenarnya Driver Abu Ya Mulia sebenarnya Banyak khadam Banyak ulama' Jadi driver Jadi pengangkat kasut Tok Guru Ha. Hmm. Kadam. Penyapu lantai. Masak bubur untuk sifu dia. Ayat yang paling penting ialah tadabur. Bila ayat tadabur tu turun, hukumnya boleh cek dengan pejabat mufti wilayah persekutuan. Ayat tadabur itu bermaksud engkau sendiri kena baca. Jadi bila Rasulullah sampaikan, kalian sahabat Ayat ni suruh tak dabur. Tak Itu sebab lepas solat, Rasulullah tak buat apa. Lepas solat, dia tak dabur. Dia bangun malam, dia tak dabur. Ah, ha. Ini yang saya rumuskan lah. Saya rumuskan, rumuskan, rumuskan. Wallahualam, saya rumuskan. Saya ada guru. Bukan guru mursyid. Dan saya pelbagai mursyid. Dan saya masih lagi mencari sayangnya buya Syakun dah tak ada saya niat nak pergi jumpa dia itulah lain kali ada niat pergi jumpa terus jangan tunggu okay? ha, jadi ha, itulah bila disuruh tadabbur Rasul tak boleh ceritakan awak kena cari sendiri kerana setiap surah lagi satu rahsia setiap surah setiap ayat dan kuat ialah untuk setiap orang Dari kita kan kita baca sendiri kan kita nampak uh, seolah dia bercakap dengan kita. Itu sebab Yusuf Islam, Cat Steven, bila dia baca Quran, dia kata, seolah God is talking to me. Pernah dengar tak orang cakap macam tu? Eh, seolah Tuhan bercakap dengan aku. Itu betul. Saya pun, bila saya baca, Bismillahirrahmanirrahim, Zalika kitabullah, Roy Bafi, Hudal Mutakin. Terasa tau. Eh, Tuhan cakap dengan siapa ni? Cakap dengan aku. Itu muzik aku eh. Itu sebab tak boleh dengar daripada orang. Tak boleh masuk kurungan. Beritahulah mereka. Katakanlah wahai muhammad. Bukan. Awak sendiri katakan. Kul cool. huwa <hulohan> la huwa haduh. Orang kata cakap dengan korin kan? Kul. Cool. Beritahu korin. Kul cool jin kan? Uh, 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 beritahu jin-jin lain. Uh, itulah maksud surah jin. Dia pergi beritahu jin-jin lain. Kul cool jin. kan uh, Jadi bila saya belajar tu. Subhanallah, Masya Allah, Alhamdulillah Bersyukur saya nah, Ini yang saya nak sampaikan lah nah, Jadi kalau anda tak terima tak apa Jangan terima Tolong ingat ya eh. Nombor satu, jangan terima apa saya cakap Sendiri pergi baca Ini arahan daripada mursyid saya Saya nak interview dia, dia kata jangan Saya nak orang pergi berakuan Bukan pada saya Jadi saya sampaikan bersama Dan dia ingatkan Jangan sebut saya, jangan syirik Jangan kata ilmu ni dari saya Baca sendiri kat Quran. Ini daripada Allah. Bukan daripada Rasul pun. Rasul. Rasul. Risalah. Pahal tak? Mudah ya? Tapi payah nak cerita. Mudah ni. Tapi payah nak basuh. Basuh macam-macam tanggapan dengan orang, orang. Eh tak boleh. Kena ada ustaz. Tak boleh ni. Jangan dengar ni. Apek ni merepek. Ah, betul lah dia cakap. Jangan dengar lah eh. Hmm jangan dengar itu sajalah yang saya sampaikan siapa faham alhamdulillah Apa? cari guru saya tak dibenarkan cari guru itu saja saya kena beritahu sultan aminul Rashid eh doktor selesila kadiria dan cari Allah doa bla itu cara saya memeluk Islam saya bercakap cakap dengan Allah terima kasih Pakcik Apik sama-sama hmm, ya yeah. uh, uh, Rasulullah pun cakap gitu jadi orang tanya dia apa maksud alif lam mim tanya dengan Allah ada ayat yang suruh tanya Nama Allah. Ia kena wa ia ya kena stain. Eh mustaqim. Tak ada pun sebut. Ia kah kepada Abu Ya. Ia apa ni kah kepada Ustaz sekian-sekian. Tak ada. Ha, ini pokok. Kalau tidak saya akan tinggalkan agama kurafat ini. Ha, saya pergi kepada Adinul Ad Fitrah. Saya pergi kepada Islam Madinah. Allah nurus sama wati wal ad. Ah, ha, itu dia. Tapi kita ni taksub. Guru saya. Saya ramai guru. Tak, saya pun tak sebut nama guru saya sebab. Kerana nak lindungi dia dan tak perlu sebut nama dia. Kalau you nak, you datang. Saya beritahu lah. Ini link dia. Ah, ha, ini, ini ada bahan dia. Ah, ha, ini Buya Syakur. Saya ada sebut dia dah tak ada. You boleh cek. Kan? Saya tak ada pun cakap. Awak kena dengar lah Buya Syakur. Awak kena dengar lah Cina Pek Merepek ni. Awak akan dapat hidayah. Itu salah. Ahakumi Rabbi. Hanya Allah saja kepunyaan kebenaran. Ini kamu kena mesti pegang, saudara. Pegang dengan gagang gigi kamu. Uh, Bersolawat itu pun dah salah. Kena eh? Uh, orang hanya berucapan berselawat itu ialah berhubung dengan apa yang Rasulullah berhubung iaitu dengan Allah. Uh, ya. Yeah. Tapi sekarang dah jadi macam-macam kan. Eh, selawat banyak di GISB. Aurat Muhammadiyah banyak selawat. Membantu tak? Tak membantu. Kenapa? Bila kita tak faham maksudnya. Banyak orang baca Bismillahirrahmanirrahim. Itu salah tu cara baca. Assalamualaikum. Itu salah cara memberi salam. Tertib. Bismillahirrahmanirrahim. Kena tertib. Ini ayat Allah. Bagi salam. Assalamualaikum. Tertib. Maaf ya, kadang kalau awak ni betul-betul Islam, ada ada dulu masa pandemik, dia tak nak salam dengan saya. Awak bukan orang Islam. Dia kata SOP ni. Kita kat kedai mama, dia nak jumpa saya. Kita salam lah kan. Ha. Dia tak nak, dia kata tak boleh sentuh. Saya kata, saudara tak nak salam, jangan duduk sini. Ha. Faham? dengan tertib. Assalamualaikum. Kalau nak peluk, tak apa peluk. Hmm. Ya. Yeah. Salam. Kita salam. salam. Orang Kelantan eh, wanita pun salam dengan kita tau. Ada yang lapik kain, ada yang salam gitu. Ha. ha itu bukan saya ni. Ha, saya cakap dia. Ha. Ya. Kan kita tak Kita banyak terbawa-bawa lah Itu sajalah ja, Jadi kita tertib Seluruh apa nama Kalau Aziz kata Saya Abdul Aziz ha, ha. Kena sebut Yang Ajik Panggil Ajik Ini masalah orang kita Hmm, ini saya panggil Apek Kalau nak nama saya Ridwan kata. Saudara Ridwan Un, tak apa? Saya tanya nama pun saya harapkan titik itu. Apa nama saudara? Ah, dia bagi tu. Saya Nasrullah Abdul Aziz, ah macam tu. Apa susah ke nama? Ha? Nama ni Abdul Rahim, ah macam mana? Hmm, tak boleh sebut Rahim sebenarnya. Ya wajib ke kita bersalaman? Saya tak tahu. Saya rasa tak wajib. Apa lagi nak tanya? Kalau ingat Allah, Allah ingat kita. Apa lagi nak tanya? Okeylah itu saja saya dapat sampaikan. Terima kasih semua. Pagi ini masih cuti. Ambillah cuti di bermanfaat. Belajarlah sesuatu yang bermanfaat. Mendekati Allah menerusi kalamnya. Ya? Allah bersama kita. Ya. Ha? dekati Allah bersama kalamnya. Quran ialah untuk ditadaburi. Ialah sampai dubur maksudnya. Uh, siapa tak faham tadabur, bukan tafsir ya. Tak ada hukum tafsir. Hukum tadabur boleh rujuk pada laman mufti wilayah persekutuan. Okey? Dan lepas ini doa bagi diri ya. Lepas ini doa bagi diri. Rabbi zikni ilman. Iaitu Tuhanku, ku, bukan Rabbana, Tuhanku tambah ilmuku lepas ini ya. Doa. Lepas tu, akhir doa bukan dengan amin tapi dengan rabbi innaka samiul alim. Itu cara Rasul. Ya. Nah. Tuhanku sesungguhnya engkau Maha mendengar lagi Maha penyayang. Okey, dan kita akhir bukan dengan nama Allah assalam ya eh. kita bagi salamun alaikum. Ya, kalau uh, tak sedap ini ayat baru sangat guna Fatihah. Iya kena budu wajah kena sain. Adi nasrotul mustaqim. Tak ada nama Allah, tak ada ya Rob, tak ada Allahumma. Karena Allah tak ada nama sebenarnya. Ha, ini tasawuf yang mendalam. Tak apa. Tak faham tak apa. Guna balik ayat Allah. Iaitu engkau dan aku. Aku minta ke engkau. Boleh. Dalam bahasa Melayu Allah faham. Kerana Allah yang cipta semua bahasa. Salamun. Alaikum. Tabakala. Minkum. Minkum. Tabakala. Ya Karim.